Assalamualaikum Encik Faiz. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk berbincang dengan saya hari ini. Sebelum kita mulakan, jom kita perkenalkan diri dulu. Saya Nur Arifah, host untuk perbincangan kita hari ini. Saya seorang pelajar degree pendidikan sekolah rendah yang berminat untuk mendalami isu-isu sosial dan undang-undang. Encik Faiz boleh perkenalkan diri? Waalaikumsalam Puan Arifah. saya Lukman Faiz, pelajar tahun akhir perubatan. And Hari ini saya nak fokus tentang isu hak asasi manusia Walaupun saya pelajar perubatan, saya masih ada minat perkenaan tersebut Especially berkait rapat dengan kehidupan setiap individu uh, Jadi hari ini kita nak bincang tentang hak asasi manusia yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Boleh tak Encik Faiz beri sedikit pengenalan tentang Perlembagaan Persekutuan kepada penonton? Okay. Uh, di Malaysia, ni kita ada Perlembagaan Persekutuan uh, Yang mana dia, dia menjadi satu undang-undang tertinggi di negara kita iaitu negara Malaysia and pelbagai persekutuan ni adalah rangka kerja di mana macam mana negara ni nak diurus takbir okey so seterusnya uh, melalui rangka kerja ni uh, Malaysia dapat menjamin hak-hak asasi terhadap rakyat sendiri dan juga memberi perlindungan dan kebebasan kepada rakyat Malaysia Ah, menarik. Ah, uh, jadi hak asasi manusia ni sangat penting dalam memastikan kehidupan yang adil dan saksama kan? Betul dan dalam pelbagai persekutuan ni juga banyak hak asasinya akan dilindungi eh? terutamanya bahagian 2 mengenai mengenai kebebasan asasi and ia memberi perlindungan yang sangat penting kepada rakyat Malaysia Betul tu Encik Faiz. Kalau kita lihat pada asasi yang terkandung dalam pelbagai persekutuan ada beberapa perkara yang sangat penting untuk dibincangkan. Mungkin Encik Faiz boleh pilih 3 hingga 4 hak yang menurut Encik Faiz yang paling penting. Okey, uh, so dekat sini saya ada mungkin tiga perkara lah yang saya hendak fokuskan. Okey, pertamanya perkara lima, kebebasan diri iaitu hak untuk tidak ditahan tanpa sebab. Okey. Contohnya seseorang tu yang ditangkap mestilah dibawa ke mahkamah dalam tempoh 24 jam. Jika mereka ditangkap oleh polis dan dimasukkan ke dalam kad, di dalam masa 24 jam tersebut harus dibawa ke mahkamah. Dan perkara enam adalah keabdian dan kerja paksa dilarang. Okey, tak ada sesiapa pun yang boleh memaksa kita bekerja tanpa kerelaan individu tersebut. Dan perkara kelapan adalah kesamarataan, iaitu semua individu ada sama. Okey, semua individu undang-undang yang diaplikasikan itu sama teraplikasikan terhadap setiap individu. Okey, tidak mengira kaum, agama atau penjatina. Contohnya, jika individu A membunuh, hukumannya sama. Dan jika individu B juga membunuh seseorang, hukuman i dan b itu sama tiada diskriminasi antara mana-mana uh, individu atau pihak dan terakhir adalah perkara 10 kebebasan okay, bercakap berhimpun dan berpersatuan okey ini memberi hak kepada rakyat untuk memberi pandangan okey memberi pandangan uh, dan untuk mengutarakan uh, pendapat masing-masing dalam uh, pembangunan negara ataupun mahupun politik sosial politik negara tersebut Okey, menarik sekali Encik Faiz. Uh, boleh bolehkah Encik Faiz beri contoh bagaimana hak-hak ini dilindungi dalam kehidupan seharian? Okey, um, sebagai contohlah, kalau kita boleh tengok perkara lima ni kebebasan diri, uh, jika seseorang ditahan tanpa alasan yang sah, uh, dia berhak diminta perbicaraan di mahkamah untuk uh, untuk mensahihkan sama ada atas sebab apa dia ditahan and ada tak penyalahgunaan kuasa oleh pihak berkuasa dan perkara enam keabdian dan kerja paksa dilarang. Okey, dalam dunia perawatan ni ia melindungi pe pekerja daripada bekerja tanpa bayaran. Contohnya um, seorang doktor bekerja overtime tapi tidak dibayar tidak dibayar uh, untuk masa lebihan tersebut. Maka doktor tersebut dapat membuat tuntutan. Okey. Yang ketiga adalah perkara lapan, kesamarataan dalam sektor pendidikan semua pelajar tidak mengira kaum bahasa agama tak akan mendapat uh, hak sama rata dalam bidang pendidikan okey contohnya uh, di sekolah masing-masing ada hak untuk uh, mendapatkan pendidikan uh, kerana tiada diskriminasi Terima kasih banyak-banyak Encik Faiz kerana sudi berkongsi pandangan yang sangat berharga tentang hak asasi manusia dan perlembagaan persekutuan. Saya yakin penonton semua kini lebih memahami bagaimana hak-hak ini bukan sahaja terkandung dalam undang-undang tetapi juga diterapkan dalam kehidupan hari yang kita. Sama-sama Pak Arifah. Saya berharap uh, perbincangan hari ini dapatlah memberi sedikit penjelasan dan kefahaman kepada penonton dan kita sebagai rakyat Malaysia perlulah menghargai dan melindunginya. Betul tu Encik Faiz. Ha, hak asasi manusia adalah asas kepada kehidupan yang bebas dan adil. Dengan memahami dan menghormati hak-hak tersebut, kita dapat bersama-sama membina masyarakat yang lebih harmoni. Sekali lagi, ha, terima kasih Encik Faiz atas perkongsian ini. Terima juga kepada penonton yang mengikuti perbincangan kita hari ini. Ha, terima kasih juga kepada Puan Arifah. Ha, semoga kita semua terus berusaha dan memahami dan juga melindungi hak asasi yang ada di Malaysia ini. InsyaAllah, terima kasih semua dan sampai jumpa lagi dalam perbincangan yang akan datang. Assalamualaikum.